Number itu? Apa ni number? Number itu. Ini. Dog apa ni? Lantau ni dog. Apa itu nampu yang kelana dah? Hanya keli bu. Dengan hatu kami tuju, dengan kami tuju. Tuh hatu kami tuju. Ini jo kondi, bayar kondi. Nampu? Berapa terbun? Naya, naya kono keli bu? Keli bu. Mama kau tuju? Tuda. Tuda nampu. Ini jo nampu dekoda kita bodiah kelade. Ini jo nampu. Ini jo nampu ball pakai kita rendi kalle. Ini rendi keli abe, rendi matul le. Ball udah kodi bu. Kau nak kodi bu? Napa ni? Nah. Ini ada ball ni jauh na. Mar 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 mar. Mari. Mar mana mari tadi bunyi. Oh ha mari. Ha mari. Mar tadi ke kote kote. Ini tu tau. Apa yang nak bu? Ha.